Jadi saya perkenalkan Syekh Al-Fatihah Al-Ali bernama Syekh Dr. Muhammad Zubairi Haji Masjid Al-Syafi'i. Beliau merupakan guru saya di Universiti Syria pada tahun 1960 sampai 1958. Untuk malam tuan-tuan, Syekh Dr. Muhammad Zubairi seorang ulama hadis, seorang ulama fikah, pakar sejarah dan pengumpul risalah hadis Nabi yang terbanyak di negara Syria. Jadi di Syria, sanad hadis Nabi paling banyak hadirkannya. Jadi memang pakar dalam bahagian manusia dan juga ilmu berkaitan dengan sanad. Okey, tuan-tuan semuanya, beliau mengajar pelajar-pelajar desa hampir lebih kurang 20 tahun dari tahun 90-an sampai 2013 lepas pada perang sikit. Dan sekarang Syria masih lagi kurang. Beliau menuntut ilmu sejak kecil. Di sini katanya tuan-tuan, bapaknya orang kaya, jadi keturunan orang kaya. Dia kata, berbeza aku dengan orang kaya lain. Ada orang kaya lain menghabiskan harta bapak dia di rumah di kereta. Tapi aku menghabiskan harta bapakku hampir $100,000 untuk mencari ilmu. $100,000 daripada start di kecil sampai hari ini dihabiskan untuk mencari ilmu. Batu tak kalau kita tahu bagaimana apa yang dia perlu dilaporkan. Dia mencari ilmu sampai yang terbaru tuan-tuan semalam ketika kita program di Terengganu. Beliau mencari dan bertemu dengan seorang ulama hadis di Terengganu nama Syekh Haji Lambak yang berumur 84 tahun belajar hadis di India dan bertemu Umur yang Aziz. Selama 8 tahun mempunyai sanad-sanad hadis. Syekh jumpa dia bertanaki dengan dia hampir 500 jam baca hadis kan. Saya nampak apa ini, walaupun orang Syria dia alim tapi tawakal. Dia jumpa orang alim, mana-mana saja dia akan ambil manfaat pada orang alim. Jadi insyaAllah pada malam ini kita akan, saya akan bahagikan kepada tuan-tuan berserasal dengan hadis al-awwaliyah dan saya akan ceritakan apa benda di tuan-tuan. Jadi yang dapat tu rezeki lah. Kalau yang tak dapat tu kita putus tinggal dan tuan-tuan. Ini diberikan secara cuma semua adalah kerana tempat kita bagi. Kita bagi apa? Maksudnya minta penuhkan tengah tuan-tuan. Jangan bagi wasuk sangat tengah. Harap tengah. Saya tak suka kalau kita tengah di wasuk. Dia ada tengah. Okey lah. Al-Musasal bin Awaliyah maksudnya Syekh dia ambil hadis minna ila nabi, minna ila nabi. Hadza syai riwayatkan hadis daripada guru dia Syekh Muhammad Yasin Al-Fajar di seorang ulama terkenal Indonesia yang diberi gelaran Muslim dunia pemegang sanad tertinggi di dunia. Pemegang sanad tertinggi di dunia tuan-tuan di zaman 80-an ialah seorang ulama dari Indonesia. Orang Arab bukan ulama India pun bukan dia, tapi yang paling tinggi adalah Syekh Ahmad Yasin Al-Fajar. Antara yang dapat sanad daripada Syekh Yasin Al-Fajar ialah tuan guru Syekh Abdul Hayat Awal sendiri. Jadi Syekh Dr. Muhammad Zubairi diambil hadis ini daripada Syekh Yasin Fadali. Jadi Syekh Yasin kata apa? Wa huwa awwalu hadithin sami'tu minhu. Inilah hadis pertama aku dengar daripada dia. Lepas tu Tok Guru kepada Syekh Yasin akan cakap kepada dia kenapa? Wa huwa awwalu hadithin sami'tu minhu.
Ini dah hadis kali pertama aku dengar dari guru aku. Guru dia akan berkata yang sama juga. Wah, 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 hadis ini sangat turimu. Ini dah hadis pertama aku dengar dari guru aku. Bersambung, bersambung, begitulah. Setiap perawi akan sebut benda yang sama. Sampai perawi terakhir dia kata apa? Wah, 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 hadis ini sangat turimu. Ini dah hadis pertama aku dengar dari dia. Kemudian dia akan sebut apa hadis tersebut yang dia. Jadi saya akan sebutkan hadisnya Allahimun ila akhiri. Okey tuan-tuan semua. Jadi antara faedah Nisan Sabil Awal yang ini, perawi tersebut benda yang sama berterusan. Contoh banyak ya, kita pada hari ini dah terima 4 tahun masih lagi boleh meriwayatkan hadis terus berdari Allah SWT dengan sebab ada orang yang jaga benda ini. Antara kita tuan-tuan kepada barang. Sebab sekarang orang itu juga Google, orang tak ambil pas, tak ambil puas pasal sanad, dia sebut dengan Google, akhirnya tidak ada keberkatan dalam kejadian ilmu tuan-tuan ya. Okey, nanti saya akan baca semua perawi-perawi ini daripada dia, untuk guru dia, semua saya tuan-tuan perhati nama-nama tu sampai last sekali ya. Sampai kepada yang tulisan hitam Abrahimu Ya Rahmatullahi Rahman Abrahimu. Untuk tidak melengahkan masa, ada sediakan tuan guru kita Syekh Dr. Muhtar Sebaini untuk membacakan hadis. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد إنني الفقير إلى عفو الله ومغفرته أبو العز محمد معتز السبيني الصالحي الدمشقي أقول حدثني مسند عصره علم الدين محمد ياسين ابن محمد عيسى الفاداني المكي بمنزله بالعتيبية بمكة المكرمة عام 1408 من الهجرة النبوية وهو أول حديث سمعته منه قال حدثني عبد القادر ابن توفيق شلبي الطرابلسي المدني وهو أول حديث سمعته منه قال حدثني محمد أبو النصر الخطيب الدمشقي وهو أول حديث سمعته منه قال حدثني شيخ الإسلام إبراهيم الباجوري وهو أول حديث سمعته منه قال حدثني العلامة محمد الأمير الكبير وهو أول حديث سمعته منه قال حدثني الشهاب أحمد بن محمد الشلبي وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا الجمال يوسف بن زكريا وهو أول حديث سمعته منه قال أنبأنا البرهان إبراهيم بن علي ابن أحمد القلقشندي وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا أبو العباس أحمد بن محمد بن أبي بكر الشهير بالواسطي وهو أول حديث سمعته منه أنبأنا الخطيب صدر الدين محمد بن محمد ابن إبراهيم الميدومي وهو أول حديث سمعته منه أنبأنا النجيب أبو الفرج عبد اللطيف ابن عبد المنعم الحراني وهو أول حديث سمعته منه أنبأنا الحافظ أبو الفرج عبد الرحمن بن علي بن الجوزي البكري وهو أول حديث سمعته منه أنبأنا أبو سعيد إسماعيل بن أبي صالح المؤذن النيسابوري وهو أول حديث سمعته منه حدثنا والدي الحافظ أبو صالح أحمد بن عبد الملك المؤذن النيسابوري وهو أول حديث سمعته منه حدثني أبو طاهر محمد بن محمد بن محمش الزيادي وهو أول حديث سمعته منه أنبأنا أبو حامد أحمد بن محمد بن يحيى بن بلال البزاز وهو أول حديث سمعته منه
حدثنا عبد الرحمن ابن بشر بن الحكم العبدي النيسابوري، وهو أول حديث سمعته منه. حدثنا سفيان بن عيينة، وإليه ينتهي التسلسل بالأولية، عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أخرجه البخاري في الكنى والأدب المفرد والحميدي وأحمد في مسنديهما، والبيهقي في الشعب، وأبو داود في سننه، والترمذي في جامعه، وقال حسن صحيح، والحاكم في مستدركه وصححه، وهو كذلك بحسب ما له من المتابعات والشواهد. هذا وقد سمعتموه مني بأولية حقيقية، صغير ينتبه، بأولية حقيقية، وقد أجزتكم به. قولوا قبلنا الإجازة. وأوصيكم بتقوى الله. أوصيكم بتقوى الله والتثبت في الرواية والتحري في الدراية، والحمد لله كل واحد منكم الآن هنا وقد سمع هذا وقد سمع، وتكتب اسمك فلان ابن فلان ابن فلان واسم العائلة، كل واحد يكتب. Okay, yang tuan eh, jadi saya ingat tadi. Yang dekat kanisah ni, tulis nama kita, nama bapa kita, nama atuk kita. Kalau tuan-tuan ingat sampai boleh, berapa pun memang disuruh tulis. Supaya semua nama-nama itu dapat berkaitan, meriwayatkan hadis Rasulullah ni, sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan eh, Syekh Amin hadis ini berulama di Indonesia dan berulama di Mekah pada tahun 1409 Hijri di rumahnya di Utaibah. Dan kalau tuan tengok nama-nama awi ini terus bersambung kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kita pada hari ini rezeki kita ulama hadis datang bawa hadis pada kita. Orang dulu mencari ulama mencari. Kita pada hari ini dia bagi kita rezeki kita. Bi awwaliyatin haqiqiyah. Dan tuan-tuan tulis awwaliyah haqiqiyah. Maknanya inilah hadis pertama tuan-tuan dengar daripada dia. Macam contoh saya dah dengar daripada dia tahun lepas. Kalau saya ni, kalau saya macam ni, saya dengar, dia tak panggil awalnya hakikiyah. Sebab saya pernah dengar tahun lepas lah. Ini dah kali kedua, kali ketiga saya dengar. Kalau tuan-tuan first time, hakikiyah panggil. Hurrirat bitarikh. Kemudian orang tu ada tulis kat sini. Jami' al-Syakirin. Masjid al-Syakirin. Ini berapa muharam kita? Al-Makan haza syu ismu Kuala Lumpur? Gombak. Go? Gombak. كتب غومبا يوم الثلاثاء 13 محرم 1439 من الهجرة. هذا الصغير اضبطوا سماعه إما بإجازة أبي أو هي. Akan jadi satu perkara yang cukup berharga bernilai. Dan saya pesan benda ni cukup bernilai tuan-tuan. Kita semua nak dapat, kita boleh dapat jaga dia. Kalau tuan-tuan nak agus, buat dalam frame memulihkan hadis yang kita riwayatkan kepada Rasulullah SAW. Riwayatkan kita dalam 2017 jauh sangat dengan Nabi, masih lagi dengan peluang untuk meriwayatkan dengan Nabi SAW. وكذلك النساء أيضا اسمها اسم أبيها اسم جدها اسم عائلتها. مصيبات مثلا juga nama siapa tu macam kalau kita boleh ingat nama atau kita memang benar.
هلا الأصل أن أكتب أنا أسماءكم أو الشيخ نظمي، ولكن ما عندنا وقت، لذلك تركنا هذه المهمة لكم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله سبحانه وتعالى هو الرحمن الرحيم. الله بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى إلى الآخرين. الله سبحانه وتعالى عندما يرحم عباده لأنه الخالق العظيم جل جلاله. الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى يرحم من عباده الرحماء. الله تعالى لما خلق الله الرحم، الله سبحانه وتعالى وكلمة الرحم أخذت من رحم المرأة. سميت الرحم رحما لأن هذه الرحم هي التي تجمع الأنساب والقرابات. Sebab dia tuan-tuan menimbulkan segala keturunan, ada beradik, saudara mara dalam rahim tersebut. Imra'a wahida min rahimiha. Seorang perempuan dari rahimnya. Nara awlad, nara ahfad, nara awlad al-ahfad, nara al-ashar. Kita akan melihat dari rahim perempuan ini lahir anak, lahir cucu, lahir cicit dan begitulah seterusnya. لذلك كان لهذه الرحم قيمة عظيمة. اشتقاق الرحم من اسم الرحمة. في اللغة العربية نقول عن رحم المرأة هو من رحمة الله سبحانه وتعالى. ورد في الحديث لما خلق الله الخلق، كل الخلق قامت الرحم قالت يا رب يا الله يا هذا مقام العائز بك من القطيعة. هذا مقام العائز بك من القطيعة. ketika rahim itu berdiri dia kata apa, ya Allah berdirinya aku di sini, aku minta perlindungan kepada engkau daripada orang yang memutuskan aku. قال الرب جل جلاله للرحم، maka Allah berkata kepada rahim، ألا يرضيك أن أصل من وصلك وأن أقطع من قطعك؟ الغرب الذي يؤمن بالمادة ولا يؤمن بالروح. Golongan barat tuan-tuan, orang barat yang hanya beriman dengan materialistik, tidak beriman dengan roh yang ada dalam tubuh badan manusia. لا يعرف الأرحام. الإسلام هو الذي يعرف الأرحام. هم في الأصل في الغرب كثيرون منهم لا يعرفون آباءهم ولا أمهاتهم. لأنهم جاءوا إلى الدنيا من غير طريق الزواج. وهنا ندرك الفرق بين الحلال الذي هو الزواج والحرام الذي هو الزنا.
Di situlah ada perbezaan antara perkara yang halal dan perkara yang sah dan perkara yang haram ialah zina. في الغرب العقوق واضح. Di barat pendirhakaan kepada mak bapak perkara biasa. في الغرب عندما يكبر الرجل وعندما تكبر المرأة يضعوهم في مأوى العجزة. Di barat apabila mak bapak dah tua bangka, anak-anak akan hantar dekat rumah-rumah orang tua. إذا كان هذا جزاء الأب والأم أن يكونا في مأوى العجزة، فكيف بالعمة والخالة والعم والخال وبقية الأقرباء الذين يقال لهم الأرحام؟ Tuan-tuan bayangkan kalau mak bapak yang bela kita daripada kecil tiba-tiba dah besar kau letak dekat sama orang tu, agak-agak aku akan jadi pada pakcik kau, makcik kau, atuk kau, nenek kau, dia bela kau, macam begitu. Kalau mak bapak ni dihantarkan sama orang tu. لا يوجد دين على وجه الأرض يأمر بصلة الأرحام من باب الرحمة كالإسلام. Tidak ada satu agama pun dalam dunia ini tuan-tuan yang mengajar kita menyambung silaturahim, menjaga silaturahim kita berislam saja. انا لازلت اذكر مقطع الفيديو على الفيسبوك لذاك الصيني الذي عمره حوالي 50-60 سنة وأمه عمرها 90 سنة وهو يضربها برجليه. شكت أكو ماسين لكي تتبقى satu video yang dilihat tak sampai tahun lepas dari tempat terbilang dengan video ada seorang Cina yang belasah mati maknanya tua dah jadi orang kata belasah mati. هل هذا موجود في الإسلام؟ Islam benar yang macam tu. الراحمون يرحمهم الرحمن. Allah berfirman orang yang baik menyayangi يسعي الله سبحانه وتعالى. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. حتى الكفار إذا ظهر منهم الظلم الله ينتقم منهم. حتى orang kafir yang membuat kezaliman Allah Taala akan balas kezaliman itu atas mereka. قال ابن عباس. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala berkata, yadumu mulku al-kuffar wa la yadumu mulku adh-dhullam. Allah Ibn Abbas kata, orang kafir boleh memerintah dengan lama, tetapi orang zalim takkan boleh memerintah dengan lama. يعني لو دولة كافرة تحكم بالعدل تبقى ودولة مسلمة لا تحكم بالعدل لا يمكن أن تبقى. Maksudnya kalau ada negara kafir dia memerintah dengan keadilan maka dia mereka akan kekal. Tapi kalau negara itu orang Islam tapi zalim tak lama dia akan lingkup. عندما نتحدث عن رحمة الله ونتحدث عن الرحيم نتذكر قول الله تعالى. Ketika kita menceritakan hadis tentang rahim kerahmatan Allah Subhanahu wa ta'ala, saya teringat firman Allah Subhanahu wa ta'ala, فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ الله berfirman, adakah kamu apabila kamu melakukan kerosakan di atas muka bumi dan kamu memutuskan hubungan di kalangan kamu? الإسلام يأمرك أن تصل أرحامك. Islam mengajar kita supaya menyambung silaturahim. العم الخال العمة الخالة أبناء العم الجد أخو الجد أبناء عم الأب seluruhnya pakcik, makcik, buku adik, apa, sepupu, sepupu, dua pupu dan sebagainya jagalah di sana macam walau an tusallim alaihim tuqaddim lahum hadiyya tas'al iza kanu marda in kanu bihaja ila al-musahada إن كانوا بحاجة إلى الدعم إن كانوا يطلبون أي شيء هذا هو طريق لك لتصل رحمك. Kita bantu mereka dengan kewangan, dengan makanan, dengan perubatan, dengan apa sahaja. Yang penting kita menyambung satu rahim dengan mereka. Dan tuan-tuan minta maaf, minta hadis kita dalam tanda kata sandai. النبي عليه الصلاة والسلام يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم من أراد أن ينسأ له في أثره. شو معنى سيدي ينسأ له في أثره؟ يعني يطول عمره. نبي صلى الله عليه وسلم قال: "من أراد أن يطول عمره،
وَيُوَسَّعْ لَهُ فِي رِزْقِهِ dan diluaskan rezekinya فَلْيَصِلْ رَحِيمَهُ maka hendaklah dia menyambung silaturahim طول العمر وسعة الرزق بصلة الرحيم panjangnya umur murah rezeki dengan kita menyambung silaturahim pertama adik beradik kita dan mara dan sebagainya لا يوجد أنانية في الإسلام tidak ada dalam Islam ini mementingkan diri sendiri المال إذا أكرمك الله به apabila Allah Ta'ala memuliakan kita dengan harta kaya ينبغي أن تعتقد أن لأرحامك حق في هذا المال kita mesti meyakini dalam harta kita ada bahagia untuk adik-beradik kita dalam mali kita هذا هو التكافل الاجتماعي inilah kita belajar kita bersatu tolong bersatu dengan yang lain أريد أن ألفت انتباهكم إلى أمر خطير saya nak sebut satu perkara yang penting عندما يقول الشيعة بأن سيدنا أبا بكر منع ميراث السيدة فاطمة وابو الشيعة تنتظر من دخول سيدنا أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه menyekat harta warisan فاطمة dan sepatutnya diwarisi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ما الحكمة من ذلك apa hikmah dari اولا النبي عليه الصلاة والسلام كان عنده قرية اسمها فدك. يوم ترى كان النبي صلى الله عليه وسلم أدرس بواكامبوم يعني من فدك. فدك هذه كانت تزرع. di kampung fadak ini ada tanaman-tanaman pokok-pokok. وطبعا عندما يتم جمع الثمار. dan apabila kita dapat hasil buah-buahan tamar daripada kampung طبعا وتباع هذه الثمار dan dijual hasil jualan di kampung ini النبي عليه الصلاة والسلام ما كان عنده أرصدة في البنوك نبي tak macam kita seorang ekonomi yang mana dia dengan hasil tersebut ما كان عنده صناديق نبي tak ada cerita kaum dan sebagainya وما كان عنده حساب في سويسرا نبي tak ada kaum dekat سويسرا النبي صلى الله عليه وسلم يأخذ هذا المال وكان يعطي المحتاجين والفقراء من بني هاشم. daripada hasil jualan buah-buah dekat kampung Fadak ni Nabi ambil untuk dia sikit, untuk anak-anak dia sikit, untuk kaum kerabat dia. من المساكين والفقراء daripada بني هاشم. الذكور والإناث. lelaki dan perempuan. شباب ومسنين كل واحد يأتي خذ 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 هذا من أجل البيت هذا من أجل الجواز هذا من أجل السفر هذا من أجل تجارة أي شيء النبي عليه الصلاة والسلام جميع ما تخرجه أرض فدك كان يعطيه إلى أرحامه من بني هاشم Semua yang anda dapat daripada hasil jualan di kampung Fadak tersebut Nabi akan beri kepada seluruh anak bahan Nabi dekat Bani Hashim yang susah. Ha. وهنا أريدكم أن تنتبهوا إلى أمر آخر. Ada satu perkara yang saya sebut juga. أحيانا الوارث يطمع في مال مورثه. Kadang-kadang tuan-tuan, kita sebagai pewaris ni, kita akan rasa nak bodoh semua tetangga. يقول الابن وربما مو بالقصد ليس بالقصد يقول الابن هذا البيت سيصير لي بعد أبي هذه السيارة ستصير لي بعد أبي هذه الأرض ستكون لي ولإخوتي بعد أبي كأن الوارث يطمع من مورثه seakan-akan anak ini tamak kepada hasil pusaka bapa dia. انتبهوا جيدا. Perhatikan ini tuan-tuan. لو أن إنسانا تمنى موت أبيه. Kalau ada seorang anak yang berangan-angan supaya bapa dia mati cepat. هل هذا مقبول في المجتمع؟ Adakah perkara ini diterima dalam masyarakat itu? هذا شيء مرفوض. Of course, tolak tuan-tuan. وفي الشرع لو إنسان قتل وارثه لا يرثه. dan dalam agama kita kalau anak bunuh bapa dia tak dapat harta pusaka sampai diri. من استعجل بالشيء قبل أوانه عوقب بحرمانه. ada kaedah mengatakan barang siapa yang قبل أوانه عوقب بحرمانه.
siapa yang nojo sebelum sampai masa dia, dia, dia takkan dapat selama-lamanya benda itu. Kalau tamanna ahadun maut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa innahu yakfur. Sini ulama kata barat zaman Nabi dulu, sesiapa yang berangan-angan untuk Nabi mati, maka orang akan jatuh kafir. Lizalik kull al-anbiya kanu la yurathun. Sebab tu tuan-tuan, semua Nabi dan Rasul tidak mewariskan harta mereka. Maluhum sadaqah. Semua harta mereka bila dia mati akan disedekah. Ya'ni kama kana fi hayatihim yakun ba'da mamatihim. Bagaimana dia telah disebut menjadi sedekah ketika mereka hidup, bila dia meninggal pun sama juga jadi sedekah, tidak diwariskan kepada orang. والنبي عليه الصلاة والسلام كما قلنا ممكن 50 ممكن 100 من بني هاشم يعطيهم. يعني disebutkan tadi kemungkinan Nabi bagi kepada anak-anak mungkin 20 orang, mungkin 100 orang, Allahu a'lam. هو ما عنده غير السيدة فاطمة. Dan Nabi SAW tak ada yang ramai, mana yang yang besar dan yang meninggal, kecuali saudara Fatimah yang masih hidup. لما قبض النبي صلى الله عليه وسلم. Ketika Nabi SAW wafat. وأنتم تعلمون أن السيدة فاطمة توفيت بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم بستة أشهر. ذكرت سيدنا سيدة فاطمة الزهراء من قبل النبي صلى الله عليه وسلم بقرابة 6 بلاد قبل وفاة سيدة فاطمة. طبعاً هي في حال حياتها يعني في أثناء الأشهر الستة أرسلت إلى سيدنا أبي بكر تقول أنت الخليفة أعطني إرسي. Okey, tuan. Dalam tempoh 6 bulan sebelum kewafatan Fatimah, Fatimah hantar wakil jumpa Sayyidina Abu Bakar, kata, wahai Abu Bakar, boleh tak bagi pada aku harta peninggalan Rasulullah pada aku? Yastahil wala zarra wala zarra fil milyon an yughayyir shay' fid din Sayyiduna Abu Bakar. Mustahil, tuan. Mustahil wala sebesar zarra هو وزير رسول الله صلى الله عليه وسلم. هو الصديق. هو الصاحب الذي جاء ذكره في القرآن الكريم إذ يقول لصاحبه. هي من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال والله أن أصل من قرابة رسول الله أعظم من أن أصل من قرابتي. Lalu kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, dia pernah berkata, demi Allah, untuk aku menyambung kau kerabat Nabi, lebih aku suka daripada aku menyambung kau kerabat aku sendiri. Qulu lis-sayyida Fatimah. Lalu Sayyidina Abu Bakar kata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Katakan, minta tolong sampai kepada Fatimah, Nabi pernah bersabda, نحن معاشر الأنبياء لا نورث. نبي بن مسعود كان يمر النبي دعنا في تدك موارث كان حرك. ما تركنا صدقة. أبو يا حسنا كم تجار كان مجاني سبكة. وأقسم سيدنا أبو بكر يمين. دعنا أبو بكر بزوبا الله. والله لا أغير أمرا كان عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكن أبا بكر يقول يا بنا دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم. كما كان المال ينفق في حياته هكذا يبقى. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam infakkan hartanya ketika Nabi hidup, begitu juga bila Nabi wafat. يعني حقيقة نحن نقول هي حزينة السيدة فاطمة. Sudah tentu tuan-tuan bila saya berkata banyak Fatimah sedih sebab tak dapat harta tangga. ولم تفهم الحكمة الحقيقية من هذا. Jadi tidak memahami apakah hikmah yang sebenarnya. وماتت وهي حزينة. Dan Sayyidatina Fatimah meninggal dalam keadaan sedih. Al-Syi'ah istaghallu hadha al-mawqif kathiran. Wa Syi'ah dalam mengambil kesempatan dalam cerita tersebut tadi. Saru yal'anun man mana'a miras as-Sayyida Fatimah. Mereka melaknat Sayyidina Abu Bakar kerana alasan mereka Abu Bakar melekat hasil pewarisan Fatimah. Haqiqat al-amr hakadha. Tapi realitinya begitu, memang Nabi tak benarkan diwarisi harta. وسيدنا أبو بكر متبع وليس مبتدع. داسنا بكر صديق مengikuti apa yang Nabi ajar, bukan penyebar. هو يسمع كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأثر itu berdasarkan apa yang disebutkan oleh Rasulullah صلى الله عليه وسلم. فهمتم هذه الحكمة؟
Tuan-tuan boleh faham tak apa yang Syekh sebut tadi? Maratan kan ahad ulama Syam yuqal lahu Syekh Hasan Habannaka. Ada satu cerita tuan-tuan. Di Syria ada seorang ulama terkenal bernama Syekh Hasan Habannaka. هذا كان أستاذ الدكتور محمد سعيد رمضان البوطي رحمه الله. الشيخ حسن كان في الحج. هذا القصة صار له أكثر من 70 سنة. صلى في الحرم المكي. وخرج بعد الفجر. أراد أن يشتري خبز. وأهل الشام يحبون أن يأكلوا الخبز في الصباح. يعني مو الرز مثلكم. لذلك أنا تعذبت كثيرا عندما لا أجد الخبز في ترنغانو. أحضروا لنا الخبز من شاه عالم إلى ترنغان. فاشترى هو رغيف من الخبز الكبير. وكان هذا الرغيف حار كثير. وجو مكة حار. هو أخذ هذا الرغيف وكان في ازدحام على الفرن. احترقت يده من الخبز. يعني تارة ينقله من هذه اليد وتارة ينقله من هذه اليد، لا يستطيع أن يحمله. في تلك الأثناء جاء رجل من علماء الشيعة. إمامة هكذا أنتم من الشام؟ أنتم من السنة؟ أنتم أكلتم ميراث السيدة فاطمة. يا أكلة الحقوق، يا أنتم مجرمين، أنتم لصوص، أنتم أكلتم ميراث السيدة فاطمة. كل أهل السنة أكلوا ميراث السيدة فاطمة. والشيخ مسكين يفعل الرغيف هنا ويفعل الرغيف هنا ويده تحترق وهذا يكلمه. بعدين قال له كل علماء السنة أكلوا ميراث السيدة فاطمة. قال له نعم، من جاوى إلى المغرب كلهم أكلوا ميراث السيدة فاطمة. هذا الشيء أقبل حقا شيعنا. قال له كلهم قال له طيب يا أخي أنا أطلب منكم السماح، أنا عن نفسي أدفع، خذ هذا الريال واتركني لوجه الله تعالى. قال له خذ هذا الريال عن نفسي من كل هذه الأمة واتركني لوجه الله تعالى. لا حول ولا قوة إلا بالله. لذلك أنتم الآن فهمتم الحكمة من ذلك. مع أن النبي عليه الصلاة والسلام علم الأمة حب السيدة فاطمة.
Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kita supaya sayang Sayyidina Fatimah. Lizalik la yujad muslimun ala wajhi al-ard yubghid as-sayyida Fatimah. Tidak ada seorang pun orang Islam di dunia ini yang benci kepada Sayyidina Fatimah. Nabi alaihi salat wassalam كان ينظر إليها نظرة رحمة وحنان. نبي أبعد ما يعني سيدنا فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها. ويقول فاطمة بضعة مني بضعة يعني قطعة ما يؤذيها يؤذي. سيدنا يقول فاطمة sebahagian daripada diriku. Apa-apa yang menyakiti Fatimah, dia menyakiti. Apa-apa yang menyakiti Fatimah, semua macam menyakiti aku sendiri. لما جاءت إلى النبي عليه الصلاة والسلام والنبي كان يوزع الغنائم وهي سيدة نساء العالمين. Satu hari ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam membahagikan harta rampasan perang, datang Sayyidina Fatimah. Ya Rasulullah, أعطني خادم يخدمني في البيت والله أنا أتعب سيدنا علي والحسن والحسين وأنا أفعل طحن الطحين القمح وأتعب كثيرا ممكن تعطيني خادم من هؤلاء السبي يساعدني في البيت أبكت فاطمة يا رسول الله وليك أعدل مجدد حتى رمضان مجدد حتى رمضان مجدد ambil orang untuk bekerja dengan aku. Aku letih kerja rumah. Aku nak buat makan untuk Ali, untuk Hasan, untuk Husin, nak giling, nak petut, gandum. Tolong ya Rasulullah. Sebab dia hamba untuk bekerja dengan aku. Ibnatu man? Ibnatu Sayyidil Khalq wa Habibul Rabb. Siapa yang minta dia dalam anak kesuruh Allah, kekasih Allah subhanahu wa ta'ala. اليوم أنا أقول لكم بنات الأغنياء لن نقول بنات الملوك والسلاطين كم تملك من الذهب والحلي كم تملك من السيارات والبيوت حتى تقول أنا أتزوج وأبدل الأزواج وما عندي مشكلة النبي عليه الصلاة والسلام قال لها ولسيدنا علي إذا أويتما إلى فراشكما فقولا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر هو خير لكما من الخادم لأنه أقول كان النبي صلى الله عليه وسلم kepada فاطمة يمتع seorang pembantu kan apa kata فاطمة apa kata Nabi Wahai Fatimah, wahai Ali, apabila kamu dua nak tidur, baca zikir dari Subhanallah, Alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wa akbar, itu lebih bagus daripada seorang pembantu. Al-Nabi alaihi salatu wassalam, kanat as-sayyida Fatimah indahu, fi akhir ayyamihi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatina Fatimah terus bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga akhir wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asarra laha fi uzniha kalaman. Lalu satu hari tengah-tengah Nabi sakit, Nabi membisikkan sesuatu perkataan kepada Sayyidatina Fatimah. Bakat. Lalu Fatimah menangis. Summa asarra fi uzniha kalaman fadhahikat. Tak lama kemudian Nabi bisik perkataan yang lain. Tiba-tiba Fatimah ketawa. Tadi menangis, ketawa. Qalu laha limadha bakiti wa limadha dhahikti. Lalu ditanya kepada Sayyidina Fatimah, wahai Fatimah, kenapa tadi pemula ketawa nangis? Lepas tu kau ketawa. Qalat radhiyallahu anha asarra ilayya annahu sayuqbad وسينتيه الملك ملك الموت فاطمة قالت بني كتابة sebab aku menangis sebab tadi dah berbisik dekat aku Nabi kata apa Nabi kata aku akan mati dengan sebab sakit ini dan tadi akan mati akan datang ke tuan اختار لقاء الله dan Nabi memilih untuk bertemu Allah subhanahu wa ta'ala ثم أسر فبكيت من ذلك aku menangis bila Nabi kata macam ثم أسر إلي أنني أول اللحاق به من أهله
fadhahikat. Dan kenapa aku ketawa? Sebab Nabi kata dengan wahai Fatimah, dalam ramai-ramai keluarga kita, engkau lah orang tahu akan ikut abah, mana yang akan mati awal. Wa huna urid min tullab al-ulum an yantabihu jayda. Di sini syekh kata kita boleh kita buat fahami. علماء يقولون علماء الحديث وعلماء التصوف أن السيدة فاطمة جعل الله منها العارفين. علماء حديث علماء تصوف mengatakan daripada سيدة فاطمة ini dilahirkan ulama-ulama al-arifin billah, orang kenal Allah Subhanahu wa ta'ala. هناك قصيدة يقولونها في الشام. Ada satu qasidah yang disebutkan di Syam. Qasidah tawila. Qasidah ni panjang ke tuan? Nakhtar minha syai. Syai akan baca sikit. Ummul Hasan ya'nina. Ummul Hasan ya'nina, ya'ni ya'uyunana. Ummul Hasan, ibu kepada Hasan ibn Fatimah, di mana kami? Billahi zudi alayna. Billahi zudi? Zudi alayna. Zud, ya'ni takarrami alayna. Ya Allah, muliakan kami dengan Fatimah. Taba'an hadha alladhi yaquluha huwa mansub. Perkataan ini tuan-tuan ada sandaran. Ummul Hasan ya'nina billahi zudi alayna billahi zudi alayna thumma yatakallam bi kalima hadha al-munshid law nazalat ala jabal fattatat al-jabal. Kemudian orang yang berkuasa dan kuasa dia akan sebut lagi satu perkara yang besar. بعد أن يقول يا عيونا وبالله زود علينا يقول يا أم العارفين. Dia kata apa lagi? Ya أم العارفين. Wahai ibu kepada orang-orang al-arif billah. شوف أنا عندما أتكلم هذا شعر جسمي يكاد يقف. Saya kata, aku kalau cerita betul macam ni, aku akan meremang di rumah. Umm al-Arifin, hiya bad'at al-Mukhtar sallallahu alaihi wa sallam, ja'ala minha al-aqtab wal-awliya. Umm al-Arifin, saya kata Fatimah, daripada keturunan yang dilahirkan pada para wali Allah subhanahu wa ta'ala. Min nasil Sayyidina al-Hasan wa min nasil Sayyidina al-Husayn. Wali Allah tuan-tuan lahir dari keturunan siapa? Al-Hasan wal Husain wali Allah. Min nasl Sayyidina Al-Hasan kana Al-Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Dari keturunan Sayyidina Al-Hasan ialah Al-Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Wal Imam Abu Al-Hasan Al-Shazili. Dan Al-Imam Abu Hasan Al-Shazili. Wal Imam Sa'd al-Din Al-Jibawi. Imam Sa'd al-Din Al-Jibawi. Wa ghayruhum min al-awliya min al-Bait al-Hasan. Dan ulama-ulama wali-wali Allah yang lain daripada keturunan Sayyidina Hasan. Wa min al-Bait al-Husaini. Manakala daripada keturunan Sayyidina Husain. Al-Imam Ahmad al-Rifa'i. Imam Ahmad al-Rifa'i. Wal-Imam Ibrahim al-Dasuqi. Imam Ibrahim al-Dasuqi. Wal-Imam Ahmad al-Badawi. Imam Ahmad al-Badawi. Wa ghayruhum min hadha al-Bait. Dan ramai lagi wali-wali Allah daripada keturunan ini. Wa antum tasma'un bi al ba'alawi. Dan mungkin kita dengar yang menarikkan keturunan Ba'alawi. Di Janub Yaman. Dekat selatan Yaman. Wahaula nasabuhum sahih. Mereka ni keturunan mereka keturunan yang tepat. La ishkal alaihi. Langsung tidak ada masalah. Mereka berkongsi itu. Wahaula lahum fadl ala al-Islam. Lahum fadl ala biladikum. Ba'alawi masuk ila Hasan bin Sayyid. Husain. Al-Ba'alawi tuan-tuan, keturunan mereka keturunan Sayyidina Husain. Dan mereka mempunyai apa jasa yang cukup besar dalam Islam hari ini. Hum ya'ni juz min al-ilm wa ad-da'wa ila Allah fi bilad Jawa. Mereka mempunyai peranan besar dalam negeri Islam di tanah Jawa. Fi al-fiqh wa fi at-tasawuf wa fi al-lugha wa fi kull al-ulum. Dalam ilmu fiqh, tasawuf, bahasa Arab dan semua disiplin ilmu daripada Arab. Ana atakallam shahadat haqq ayyuhal ikhwah. Saya berjakap dan saya berjakap. Allahumma ijzihim anna khairal jaza. Semoga Allah membalas kalian kebaikan insya-Allah. Lizalik Fatimah minna wa nahnu aula biha. Sebab itulah Fatimah yang kami dan kami lebih memuliakan Fatimah. Hiya lana wa laysat lahu. Fatimah bagi kita bukan musyrik. Wa alil bait lana wa laysa lahu.
dan juga ahli keluarga Nabi, kita milik kita bukan milik mereka. La yujad insan yubghid sayyidana Ali karramallahu wajha. Tidak ada orang yang benci kepada Sayyidina Ali bin Talib radhiyallahu anhu. Nuhibbuhu ana aqul lakum. Ana aqul lakum shay' intabihu lahu jayyidan. Saya kata pada kata benda. Man huwa al-muta'assib? Alladhi yuhibbu al-kull am yakrah al-kull faqat yastasni wahid. Siapakah orang yang dipanggil sebagai ta'assub? Okey, adakah orang ta'assub ni kalau dia semua disuka, semua disuka, bagi ta'assub ke? Ataupun dibenci semua, ta'assub ke? Ataupun dibenci semua, disuka semua apa lagi? Ta'assub ke dia? Nahnu nuhib kullu sahaba. Maka kita ahli sunnah menyayangi semua sahabat. Wa minhum sayyiduna Ali karramallahu wajha. Antara Sayyidina Ali karramallahu wajha. أما الطرف الآخر فقط علي ويكرهون كل الصحابة من المتعصب؟ من المتسامح؟ ها انتبهوا جيدا. لذلك أسأل الله سبحانه وتعالى أن يكرمنا وإياكم بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وأن يجعلنا من العاملين فيه وأن يلهمنا رشدنا وأن يستعملنا صالحين. كم بقي للعشاء؟ دخل العشاء يعني إلى الصلاة مباشرة. إني داع فأمنوا. قبل أن أدعو أكيد وقع في قلبي إحداكن والخطاب للنساء أنها إن أكرمها الله بمولودة ستسميها فاطمة. Saya kata, aku rasa dalam kerja aku mesti ada dikatakan bersimah pada malam ini yang sedang mengandung dengan segala tempat yang berbeza antara orang yang berbeza dengan Fatimah. Allah, Allah, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل معنا ولا فينا شقيا ولا مطرودا. اللهم عد علينا بعوائدك الحسنى يا كريم. اللهم اجعلنا ممن يستمع حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ويعمل به يا رب العالمين. اللهم اجعلنا هادين مهديين ولا تجعلنا ضالين ولا مضلين يا رب العالمين. أدم نعمة الأمن والأمان والسكينة والاطمئنان على ماليزيا. الأمان لماليزيا يا رب. أدم نعمة الأمان على هذه البلدة. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم حقق لنا الأمن والأمان والسكينة والاطمئنان في بلادنا في سوريا يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في بورما. اللهم انصر المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. إلى إقامة الصلاة. أنا لا علاقة لي بالتبرعات شيخ. Jadi ini Muslim Care akan bawa, saya sendiri akan bawa pada bulan 1 nanti untuk ke kem-kem pelarian dan anak-anak yang di sana. Kita gasakan tabung Muslim Care dan juga kalau tuan-tuan nak sumbang melalui auto debit secara bulanan, paling kurang RM10 pun kita terima insyaAllah. Terima kasih banyak. Aku di Fawli Hazza wa astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.